السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رَبِّ اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلُ الأُقْدَةَ مِن لساني. يَفْقَهُ قَوْلِي وسَدِّتْ لِسَانِي وَحْلُ أَلْهِمْنا بالعِلْم وزَيِّنْنا بالحِلم وأَكْرِمْنا بالتَقْوَى وجَمِّلْنا بالعافية. اللهم أخرجنا من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدن محمد صلي الله عليه وسلم الوَهْم. وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه والحمد لله رب العالمين الحمد لله كتاب شكوك الله سبحانه وتعالى كتاب دبليو وان untuk sama sama kita uh, teruskan lagi pembacaan kita daripada Hasyiah uh, Syarqawi Alal Hududuji uh, dan kita berhenti semalamnya masih pada perbincangan dan uh, berhenti pada perbincangan alhamdulillah uh, iaitu pada kata mualif rahimahullahu taala Wa'alam anna jumlatal hamdi uh, jadi nuskah yang saya guna ni uh, nuskah Toba'ah Isa Al-Halabi Sebahagian daripada Asatizah Berkongsi Toba'ah ini Jadi tengoklah Kalau nampaknya tulisan ini lebih jelas Maka saya mungkin akan gunakan tabah yang kita akan sama-sama lihat ini قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين وأعلم أن جملة الحمد يصح أن تكون خبرية لفظا ومعناً. كاني ببنتجة حمد الله جديد جملة الحمد لله رب العالمين dilihat dari segi aspek balaghah dia adakah jumlah itu khabariyah jumlah ayat penyata yang mana bila ayat penyata ni mayasihu ayaku ay, ya, uh, ayaku lafihi asidku uh, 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 au kadhib mayasihu fil kadhibu aw uh, uh, ayat yang boleh kita kata betul ataupun salah uh, melihat kepada aspek ayat itu sendiri ayat penyata yang mana penyataan ni boleh jadi betul, boleh jadi salah. Itu khabariyah lah. Sebagaimana maklum dalam ilmu ilmu balarah. Okay, sekarang ni, dia kata, ketahuilah oleh kamu bahawa jumlah alham ni, Alhamdulillahi tu, Yasihu antakuna khabariyan. Khabariyatan. Sah bahawa dia itu jumlah khabariyah. Ayat penyata. Lafzan wa makna. Dari segi lafahnya dan dari segi maknanya. Makna lafaz itu jelas sangatlah alhamdulillah mubtada khabar. Jumlah ismiyah maka itu jelas jumlah khabariyah. Makna pun makna ialah tentang kita nak memberitahuan, memberitahu bahawa sekalian puji-puji itu ialah berhak bagi Allah. Lafaz dan makna khabariyah. Jadi ketika itu apakah maknanya? Wal makna. Ha, jadi makna ketika itu ialah Ukhbiru aku memberitahu bi anna kulla bahawa setiap puji itu mukhtassun billahi ta'ala khusus bagi Allah au mustahiqqun lahu ataupun wajib berhak bagi Allah taala segala puji-pujian itu tertentu bagi Allah mukhtassun mukhtassun ai dengan makna tertentu mustahikun dengan makna berhak ha, bagi Allah Subhanahu wa taala. Wa yahsulu alhamdu bidzalika al-ikhbari. Maka terhasillah puji itu dengan ikhbar tersebut, pemberi pemberitahuan kita tu. Dengan penyataan kita. Ha, okay. jadi hak tu puji juga nama. Kita memberitahu bahawa puji-pujian itu Uh, tertentu bagi Allah maka pembe, pemberitahuan kita itu al ikhbar itu ialah puji dah dikira ialah puji dah bagi pihak kita ha? ha. maka bila begitu ha, la yuqalu ai la yuqalu ala sabilil irad maka tidak bolehlah dikata atas jalan kita nak irad pandangan yang mengatakan bahawa dia itu khabariyah lafzan wa ma'nan La yuqalu la yalzamu minal ikhbari An husuli syai'in Ittisaful mukhbiri bithalika syai'i Maka tak boleh dikata Tak boleh kita nak kata, nak bangkang pandangan itu dengan kata Apa dia? Tidak lazim daripada pemberitahuan Tentang hasil sesuatu itu bersifatnya orang yang memberitahu itu ittisaful mukhbir bidzalika syai dengan dengan demikian itu okey sekarang ni uh, dia buat jalan atas jalan i'tiraf eh, dia kata mana? dia kata gini tadi kita kata jumlah alhamdulillah itu khabariyah lafzan dengan makanan. jadi kita nak beritahu bahawa puji itu sebenar-benarnya milik Tuhan segala puji itu hak berhaknya atas Tuhan melaka pemberi hati pemberitahuan kita tu dikira puji ke tidak. Jadi kita jawab dah tadi Alhamdulillah wa yahsulul hamdu bi dhalikal ikhbar. Hasil puji yang itu dengan kita memberitahu. Pemberitahuan kita itu dianggap sebagai puji yang dah. Maka begitu tak bolehlah kita nak kata la yalzamu minal ikhbar tidak lazim daripada pengkhabaran itu terhasil sesuatu A, penghabaran tentang terhasil sesuatu itisafu itisaf ni jadi fa'il bagi yalzamu fa'il bagi ya, ya la yalzamu maka tidak lazim bersifatnya mukhbir orang yang memberitahu bidzalika syai dengan demikian itu demikian sesuatu kalau pada biasa kebiasaan contoh kita kita cerita tentang sesuatu kita cerita tentang sesuatu tu adakah bermakna kita yang buat sesuatu tu, kita bersifat dengan sesuatu tu, kali ikutnya tidak lazim. Ha, hak tu irak dia datang tu. Contoh-contoh ha, kita kata, contoh kita kata, uh, uh, Zaid, Zaidun Karimun. Zaid itu uh, orang yang mulia, orang pemurah. Zaidun Karimun. Jadi kita cerita saja adakah lazim daripada kita cerita zaid itu bersifat dengan karom itu makna kita puji pada asal bahasa tak tak lazim kita hanya penceritaan tidak lazim ikhbar itu bersifatnya orang yang memberitahu dengan demikian itu kenapa li'annal ikhbar kerana pemberitahuan itu ikhbar itu an husulisyai tentang terhasil sesuatu Laisa dhalika syai'u. Bukanlah diri sesuatu itu. Ha. Kita nak beritahu tentang sesuatu, bukan kita tu dikira diri sesuatu itu. Itu hanya penyataan. Itu hanya pengkhabaran, penceritaan. Dah kita, kita tak ada ada kaitan. Kita puji tak puji, itu benda yang berasingan. Sebab itu dia kata tidak lazim. Ikhbar tentang sesuatu itu, ha, tentang hasil sesuatu itu, ialah sesuatu itu. Ha, kita nak khabar puji itu milik Tuhan. Adakah kita puji? Tak mesti. Itu maknanya layal zamu. Tidak mesti. Ha. Jelas ni. Wadhalika. Wadhalika. Dan demikian itu. Contoh ni. Oh, ni senang ni. Ha, contoh ni. Ha, contoh saya terzaidun karim tu. Contoh tu sebenarnya perkenaan dengan Alhamdulillah ni. Tapi contoh yang dia bagi ni mudah. Wadhalika kal ikhbari an husulil qiyami li zaidin. Dan demikian itu seumpama kita nak mengikhbarkan, memberitahu tentang hasilnya berdiri bagi si Zaid. Fi qaulika pada perkataan engkau, Zaidun qaimun. Zaid itu ialah yang berdiri. Zaid itu yang berdiri. Fa innahu la yalzamu minhu bahawa sesungguhnya tidak lazim daripada perkataan kita itu ittisaful mukhbiri bil qiyam. Bersifatnya orang yang memberitahu itu dengan berdiri kita nak beritahu Zaid berdiri. Adakah lazim daripada kita beritahu tu kita bersifat dengan berzir, ber, uh, berdiri? Ber, Tak. Kita nak cerita saja bahawa Zaid berdiri. Kita. Adakah kita bersifat dengan berdiri? Kita tak bersifat pun. Tak ada kaitan pun pemberitahuan kita. Ikhbar kita itu dengan bersifatnya kita dengan apa yang kita beritahu. Li'annal ikhbar al-malkura. Kerana pengkhabaran, penceritaan yang tersebut laisa Qiyamah Penceritaan kita tentang Zaid itu berdiri bukan itu berdiri. Itu hanya penceritaan, pengkhabaran. Ha, bukan makna kita berdiri. Maka wahina idzin. Maka ketika itu ai wahina idz anna al laisa ataupun wahina apa nama ni ikhbara an husuli syai' laisa dhalika syai' fala yalzamu min al ikhbar maka tidak lazim daripada memberitahu bi anna al hamda bahawa segala puji itu mustahiqun lillah berhak bagi Allah misalnya sebagai contohnya la yalzamu kaunu tidak lazim oleh kaunu jadi fa'il bagi lazamu tidak lazim oleh kaunul mukhbiri keadaan orang yang memberitahu itu hamidan dia itu orang yang memuji kenapa li annadhalikal ikhbar laisa hamdan kerana penceritaan dan pemberitahuan itu pengkhabaran itu bukan puji cerita sahaja uh, penceritaan bukan puji uh, itu uh, itu iraq yang datang situ maka falam yahsul Maksud syari'i maka tidak terhasilah juga maksud syari'i tujuan syarak tujuan syarak supaya kita puji tak terhasil sebab apa yang kita buat kita hanya menceritakan sahaja puji itu milik Allah padahal maksud syari' apa dia Wahwati tisafu syakhsi bikaunihi hamidan iaitu bersifatnya seseorang dengan keadaannya berdiri dengan keadaannya memuji hak tu syari' nak Syarok nak daripada kita bahawa kita memuji. Sekarang ni kita sebut Alhamdulillah, kita menceritakan puji tu hak Tuhan. Bukan kita memuji. Ayat penyata kan? Bila ayat penyata, kita beritahu sahaja. Maka tidak hasil lah kosak syarik iaitu bersifatnya seseorang dengan keadaannya hamidan memuji. Uh, maka dia kata, la yukol. Uh, balik mula ni, panjang tu. La yukol ni li'anna. Ha. Ini elah kepada la yukol. Nampak tak? Elah kepada la yukol. Tak boleh katalah iraq. Tak, ni semua iraq tadi. Semua iraq ni panjang. Semua, ha. semua ikhtiraq tadi. Iktiraq. Dia kata tak boleh kata gitu sebab apa? Li'anna. Kerana kita berkata Nakulu. Li'anna nakulu. Ha. Okay. Kita berkata

Uh, ta'rifu juz'ain uh, Min asali bil hasri ta'rifu juz'ain mubtada khobar itu Bila ma'rifah menunjukkan bahawa Tertentunya khobar pada uh, Apa nama ni uh, Tertentunya khobar pada mubtada tersebut uh. okay, Jadi sini uh, Mana tadi Li'anna nakul Elahnya uh, kenapa tak boleh kata iraq tersebut Li'anna nakul kerana kita berkata mahallu kaunil ikhbar keadaan bahawa ikhbar bi syai la sa, laisa zalika syai memberitahu tentang sesuatu tu bukanlah dia diri sesuatu itu malam yakunil khabaru min juz'iyati al mukhbar anhu bahawa itu selagi mana tiadalah khabar itu penceritaan itu daripada juzuk-juzuk perkara yang nak diceritakan tentangnya wa min afradihi dan bukan daripada afraknya bukan daripada uh, diri penceritaan tersebut ataupun rukun-rukun juzuk-juzuk penceritaannya uh, hot tu betul lah uh, yang kata ikhbar bisyai laisa zalika syai al-ikhbaru bisyai laisa zalika syai itu bila bila khabar itu bukan juzuk daripada mukhtara anhu bukan juzuk daripada apa yang nak diceritakan apa yang nak diberitahu ha ketika itu khabar tu bukan juzuk daripada sesuatu dia hanya penceritaan saja ha betul dah situ tapi amma law kana kadzalika adapun jika adalah demikian ay law kana al ikhbaru bi shay' law uh, kana al khabaru min juz'iyatil mukhbari anhu kalaulah khabar itu juzuk daripada perkara yang nak diceritakan yang nak dikhabarkan daripadanya kalau adapun kalau begitu fa yakunul ikhbaru bihi maka jadilah penceritaan dengannya itu Nafsa ذلك الشيء diri demikian perkara. Ha. Jadi hak yang kata cerita tentang sesuatu bukan diri sesuatu itu itu kalau penceritaan tu bukan juzuk daripada cerita tersebut, bukan juzuk daripada perkara yang nak diberitahu. Adapun kalau khabar dan penceritaan itu juzuk daripada benda yang nak diberitahu itu, maka pengkhabaran itu ialah diri perkara itu juga. Maka, wahina izin uh, fayal zamu minal ikhbar, maka lazimlah daripada penceritaan tentangnya, ittisafu al-mukhbiri bithalika syaih. Bersifatnya orang yang memberitahu itu dengan demikian. Uh, demikian sesuatu wala shakka annama huna min hadzal qabil dan tidak syak lagi apa yang kita bincangkan di sini daripada aspek ini ah ha, macam mana fa innal ikhbara bi annal hamda mustahiqqun lillahi ta'ala misalnya min juz'iyatil hamdi wa min afradihi kerana sesungguhnya pengkhabaran bahawa puji-puji itu berhak bagi Allah sebagai contohnya ialah daripada juzuk daripada puji dah dan daripada afrod puji. Ha. Kita memberitahu bahawa pemberitahuan kita bahawa segala puji itu milik Allah berhak bagi Allah. Pemberitahuan kita itu puji dah dikira. Ha. Kenapa? Li anahu yasduku alaihi annahu sanaun alallah kerana benarlah. Kenalah di atas Perkataan kita itu bahawa kita memuji atas Allah. Ha, ayat apa maksud? ذِكْرٌ لَهُ Ialah kita sebut bagi Allah khairin Dengan baik. Kita sebut perkara baik. Eh? Ha, jadi, betul lah ayat penyata. Kita nak menyatakan segala puji itu ialah milik Allah. Dalam masa sama, penyataan kita itu telah dianggap puji dah. Ha, penyataan kita itu telah dianggap puji dah. Ha, ala tara tidakkah kamu lihat ha, ini kiyah contohnya lah annaka law kalau kamu sesungguhnya kalau sesungguhnya kamu kalau kamu kata zaidun yastahiqul hamda bahawa zaid itu berhak puji ha, litisafihi bi kamal kerana dia bersifat dengan sifat ke, ke kesempurnaan sifat-sifat yang elok fa innahu yu'addu thana'an alaihi sesungguhnya perkataan kita itu dikira pujian di atas zaid kenapa di annahu zikrun lahu bi khair kerana kita telah sebut zaid dengan kebaikan ha, bila kita kata zaidun yastahiqul hamda zaid ini berhak dipuji kita cerita zaid ini berhak dipuji itu penceritaan ha tidakkah penceritaan kita itu ialah pujian Bet ha. Di samping dia satu pernyataan, dia juga pujian. Ha, kenapa kita menyebut dia dengan kebaikan? Wahina izin. Maka ketika itu, Fayu'adul mukhbir dikiralah. Ha, dikiralah al-mukhbir. Orang yang menceritakan itu, Bidhalika dengan demikian itu, Hamidan. Dia itu seorang yang memuji lah. Wa muttasifan bilhamdi. Dan bersifat dengan pujian. Sebagai fa'il, maknanya dia pemuji. Wa yu'addu ikhbaru dan dikira al-ikhbar bi thubutil hamdi. Pemberitahuan, penceritaan tentang sabiknya puji bagi Allah Taala hamdan lahu. Cerita kita bahawa segala puji itu milik Tuhan tu, itu dah dikira puji bagi Tuhan. Kama yuqalu sebagaimana dikata liman qala. dikata kepada orang yang berkata, apa dia? Allah Ta'ala Wahidun ha, nah, Ini uh, Makulul sini uh, Kalau kalau kita yang Tahkik dah tahulah Kalau eloknya dia letak dalam kurungan lah Sebagaimana dikata bagi orang yang kata Allah Ta'ala Wahid Allah itu satu Kita kata uh, yuqalu liman qala Innahu muwahidun Dia itu orang yang muwahidun Orang yang mentauhidkan Allah dia ini orang yang mentauhidkan Allah. Dia orang mukmin ni. Muwahid dia ni. Padahal dia nak cerita je Tuhan satu. Ha, betul lah. Ayat penyataan dia Tuhan itu satu. Dan penyataan itu maka dia dianggap dia muwahid. Dia mengesakan Allah. Wa naziru dhalika aizan. Dan naziru uh, dhalika aizan. Dan perumpamaan demikian itu juga. Qauluhum. Perkataan mereka. Haa perkataan mereka ai al, al ahli balaghah al khabaru yahtamilu sidqa wal kadhiba ha. khabar itu ialah yang boleh di, boleh ditanggung benar dan boleh ditanggung salah khabar itu ialah sesuatu yang boleh kita kata betul boleh kita kata salah sebab ayat penyata penyataan penyataan ni melihat kepada dia itu penyataan semata-mata maka boleh betul boleh salah ha perkataan tu qauluhum tu fa inna hadza min juz'iyatil khabar maka itu daripada juzuk khabar ini ayat ni ni dia cerita tentang khabar dah ayat itu khabar dah ayat tu khabar dah <laughs> dia nak cerita pasal khabar ayat tu pun khabar dah hadza min juz'iyatil khabar Maka fayal fayalzamu minal ikhbari bithalika lazimlah dengan memberitahu demikian itu Ittisaful mutakallimi Bersifatnya oleh orang yang berkata-kata Biannahu mukhbiran Bahawa dia orang yang memberi khabar Orang yang membuat pernyataan Habis Itu uh, Itu yang Kaul yang pertama ihtimal yang pertama Kemudian uh, Kemudian mana? Wayasihu, ha. yasihu. Wa jauh ni. wayasihu sini ni. Kita tukar warna sikit. Wa sini ni. Atas pada sini. Wayasihu yasihu antakuna khabariyatan lafzan wa makna ni. Ha. Wa yasihu dan sah juga. Antakuna insya'iyatan lafzan wa ma'nan pada lafaz dan juga pada makna tadi dia kata boleh kita kata hamdalah itu khabariyah lafzan dan makna lafaz dan makna pun khabariyah dan boleh juga kita kat, nak katakan bahawa alhamdulillah tu insya'iyah lafzan wa ma'nan lafaz pun lafaz insya'iyah bukan lafaz bukan lafaz ayat penyataan Makna pun makna insya'iyah. Iaitu makna puji. Ha. Syara'an. Pada syaraklah lah. Ha. Boleh. Macam mana boleh tu? Ha. Nampak tak? Ha. Bina'an. Ha. Kerana dibina. Ala annaha wudi'at. Bahawa lafah Alhamdulillah itu. Wudi'at fi syara'i. Diletak pada syarak Li insya'il hamdi. Untuk melakukan untuk mengadakan pujian. Untuk buat pujian. Ha. Lafah Lafaz ialah lafaz puji dah. Syarak meletakkan Alhamdulillah itu sebagai lafaz pujian. Maka pujian ni, sana ini, dia tak termasuk daripada ayat penyataan. Dia pujian. Ha, tak? ha, dia bukan khabariyah. Dia insya'iyah lah. Ha, Sontak amanah, hitamani dan lain-lain lagi. Maka syarak jadikan ni sebagai pujian. Walaupun lafaz dia jumlah tak ada khabar. Da. Ha, tapi kerana pada syarak, Ha? pada wad'i syar'i i, pada peletakan syarak dia dikira maka dia itu insya'iyah lafzan dan juga makna. Ha, makna mungkin jelas kita tak tak ketika sangat dari dari segi lafaz tu. Dari segi lafaz tu kerana ia telah diletakkan pada syarak li insya'il hamdi. Bandingan macam mana? Kasiya uh, kasiya ri, ri uqudi seperti sirah-sirah akad. Seperti sirah akad. Ah, Siar ni jamak sirah Sirah akad Kabi' tu washtara' itu Seperti Bi' tu washtara' itu Bi' dengan ishtara' itu tu madi. Kalau ikutnya Terjemuh betul-betul Telah aku Jual telah aku beli Maka itu khabariyah tu Tapi Bila kita guna Dalam jual beli Dia lafah itu sendiri Diletak pada syarak Sebagai lafah Untuk melakukan ta'akud Akad berakad Maka bila begitu dia pun pada lafaz dikira insya'iyah. Ah ha, apa? Insya'iyah juga. Bukan mana bila kita jual uh, kita, kita jual beli kita kata apa? Bi' tu washtaroi itu kan. Bukan kita nak khabar kita telah jual atau kita telah beli, kita nak mengadakan jual beli. Tidak kata insya'iyah. Insya'iyah lah. Makna memang selesai lah. Makna insya'iyah. Lafah pun. Lafah pun. Boleh dikata insya'iyah. Kerana iktibar wabai syari'ah. Perletakkan oleh syaroh. Ha, nampak? Ha, jadi. Ha, kita tengok. Ha, Masya Allah. Para ulama' dia bincang tu halus. Ha, iktibar banyak. Kalau gini boleh kedok. Kalau gini boleh kedok. Jadi banyaklah. Ha, banyak iktibar. Maknanya bila kita ha, baca karangan ulama' ni. Kita tidak senang nak mengatakan. Ulama' ishtihak ni menyalahi Al-Quran dan sunnah. Apa ni ulama'-ulama' fuqaha kita tak? Lah? Ha, menyalahi Quran sunnah. Nabi tak sebut. Hadis tak sebut. Kita sebab apa? Sebab kita tidak lam, lam ala adawatihim. Kita tidak kita tidak tengok apakah adawat-adawat mereka, perkakah mereka. Perkakah ulama ni, mereka nak keluar hukum tu bukan tengok macam kita ya sebaris je. Tengok satu lalu, suthiyah. Nah, tengok atas saja. Tak. bahkan bukan kita kadang-kadang pun bukan pandai bahasa Arab pun. Tengok terjemah Baca kicap awak terjemuh. Terjemur. Lepas tu nak isytihak. Lepas tu nak kata para ulama' ni sesak. Ha, bila kita baca kalam-kalam seumpama gini. Ha, baru kita tahu. Banyaknya. Boleh keluar adawat. Ke per, perkakah yang mereka ada. Kelengkapan yang mereka ada. Dari segi ilmu. Nahunya. Ha, Balarahnya dan seumpamanya. Kita pun kata tercengang. Allah kata tak pernah fikir. Rupanya boleh. Ha, ataupun ada wajah. Ha, nampak? Ha, jadi tak tak mudah-mudah kita nak memperlekehkan para hukum-hukum yang ulama letak ni. Kerana mereka mereka bukan ada kepentingan. Mereka letak hukum, mereka ijtihad itu kerana nak khidmat kepada ummah, nak khidmat kepada syariat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tiba-tiba kita pula rasa pandai daripada mereka nak tuduh mereka sesat. Ha, nampak? Okey. Habis. Ha, itu selingan je lah tu. Hmm was tushkila. dan dibuat iskal ah uh, iskal lagi uh, Padang ginilah kita-kita kalau baca hasiah gini. Lah. <laughs> was-tushkila bi annahu la yumkinul abdu ala uh, la yumkinul abda hmm. la yumkinu, ah uh, uh, betulah la yumkinul abdu Insya'a jamiil mahamidi minhu wa min ghairihi dan didatangkan iskal dibuat iskal bahawa sesungguhnya la yumkinul abdu tidak mampu oleh hamba insya jami'il mahamidi mengadakan sekalian puji-puji daripadanya dan daripada selainnya okey sekarang ni bila kita kata alhamdulillah itu tidakkah kita maknakan segala puji berhak dan layak daripada Allah itu okay, pada makna ayat tu. Jadi apa yang dituntut dituntut kita memuji Allah. Eh, macam mana kita nak membuat segala puji? Kita nak buat segala puji tu. Ha, tak mungkin hamba nak mengadakan segala puji-puji yang daripada dirinya dan daripada selainnya. Padahal kita kata segala puji. Kalau itulah dianggap insya insya'un lima'an alhamdi yang kita sebut tu, maka adakah kemampuan kita? Tak mampu. Ha, hmm. macam tu. Ha, guana tu. Ha, tu datang iskal tu. Was tu dan dibuat iskal bi'annahu la yumkinul abdu. Insya'a jami'il mahamidi minhu wa min ghayihi. Tidak mungkin hamba itu dapat mengadakan sekeliang puji daripada dirinya daripada orang lain. Paling kurang diri dia pun tak mampu orang lain. Apa lagi? Dia hanya dia sendiri puji tu. Pula pula bukan segala-gala puji yang dia puji tu. Satu dia sebut ayat tu. Ha, nampak? Maka iskal tu ada jawab. Wa ujibah dan dijawab bi annal murada insya'u hamdin mahsusin. Bahawa yang dikehendaki itu mengadakan puji yang khusus. Bukan kita memuji segala puji-pujian. Sebab hanya yang kita puji itu ayat yang kita baca itu saja. Alhamdulillah tu puji, dah puji-puji lain. Eh? Tak masuk pada anwa alhamdi yang empat tu kan. Ha, jadi maksud di sini ialah mengadakan melakukan puji yang tertentu. Apa dia? Wa huwal hamdu ai asna'u ala Allah. Puji di atas Allah bi jumlah dengan kandungan ataupun yang dipahamkan madmun ni makna yang dipaham yang dikandung oleh jumlah. Uh, jadi kita meng sekarang ni kita membuat puji yang menggunakan ayat Alhamdulillah. Jadi kita puji tu puji khusus lah, uh, puji yang khusus uh, yang tertentu dengan lafaz tersebut jumlah tersebut. Apa maksud Ai istihqaquhu iaitu berhaknya oleh Allah. Jami al mahamidi akan segala puji pujian. Uh, jadi kita puji itu satu, ayat lah ataupun datang daripada kita saja. Tapi puji yang kita itu nak menyatakan bahawa Allah itu berhak akan segala puji pujian. Ay ikhtisasuhu tertentunya Allah biha ay bil mahamidi dengan segala puji pujian. Maka apa maknanya? Wal makna maka jadilah makna unshiu. Aku mengadakan asana'a ala Allah. Aku mengadakan pujian di atas Allah. Ala Allah Taala bi annahu mustahikun bahawa dia itulah yang berhak li jami'il mahamidi bagi segala puji-pujian. Au mukhtasun bahawa dialah yang khusus ataupun yang layak dengannya. Dengan segala puji-pujian. Walaisal muradu jami'il ilmahamidi. Dan bukanlah yang dimaksudkan kita di sini ialah kita nak mengadakan segala puji-pujian. Liadami imkanihi. Kerana tak mampu. Tidak ada kemampuan. Kamamara. Mana mampu? Kita nak mendatangkan segala puji-pujian tu. Kita sebut puji tu je. Uh, itu ialah tentang kita kita puji Allah bahawa dialah yang berhak. Ha. Wala insya'a Okay. Walaysa al-muradu insya'a jami'i mahamidi li'adami imkanihi kama mara. Wala insya'a madmumin jumlah. Ay, ni atas sini ni, atas sini. Ni ni, atas di sini. Ay wa al-muradu insya'a madmunil jumlati. Dan bukan juga maksud di sini ialah kita nak mengadakan madmunil jumlah. Apa yang terkandung. Yakni apa yang difahami daripada jumlah itu. Okay. Jumlah Alhamdulillah apa yang kita faham? Kita faham sekeliang puji itu berhak dan hanya layak bagi Tuhan. Ha. Jadi maksud di sini bukanlah kita nak mengadakan, mengisyakkan madmuni al-jumlah. Ha? Kandungan jumlah tersebut. Pengertian jumlah tersebut. Apa dia? Alladhi huwa. Alladhi a'i. Madmun jumlah itu apa dia? Alladhi huwa listihqaku awil ikhtisasu. Yang mana itulah berhak ataupun tertentu. Ha, bukan kita puji itu makna kita nak mengadakan maksud maksud Uh, pujian berhak segala puji bagi Allah bukan nak mengadakan kenapa li annahu mutahaqqiqatun li annahu mutahaqqiqun afwan li annahu lillah qabla wujudihi kerana segala puji itu puji-puji yang itu telah berhak bagi Allah sebelum adanya adanya puji ha, uh, adanya adanya hamdi nampak tak Okey, jadi bukan maksud di sini kita memulakan, kita mengadakan insya' kita mengadakan, memulakan puji itu dengan maksud kita nak mengadakan apa yang dipaham daripada jumlah itu iaitu istihqab, berhak dan juga tertentu puji itu bagi Allah. Bukan maksud itu kenapa? Kerana itu telah tertahakuk, mutahakikun telah ada dan telah sabit bagi Allah sebelum kita puji lagi. Sebelum kita puji lagi, Allah Ta'ala tu dah berhak dengan sekalian pujian. Sebelum kita sebut Alhamdulillah lagi, Tuhan tu layak, Tuhan tu segala puji tu milik dia dah. Ha, jadi, bukan maksud gitu. Ha, nampak? Falaisa fi Maka tidaklah pada kemampuan seseorang itu, insya'uhu. Ha, mengadakan puji. Jadi, kita mampu ke nak mengadakan puji bagi Allah tak maaf sebab sebelum kita puji Tuhan itu telah layak baginya segala puji pujian maka kenapa uh, maka tidaklah kita ni dengan kita sebut tu barulah Tuhan dipuji uh, nampak eh uh, habis fa laisa fi qudratihi in jadi apa itu madmumul jumlah uh wa madmunul jumlati madmunul jumlah apa yang dipaham atau apa yang terkandung dalam jumlah itu alhamdulillah itu ha madmun jumlah ini apa dia huwal ma'khudhu min maddatiha iaitu yang diambil yang dipaham daripada madah dia madah jumlah madah tu kalimah-kalimah jumlah tu Wahai hayatiha dan keadaan jumlah Wa in syikta, kalau kamu nak kulta kamu kata huwal masdarul mutasayyad itu masdal mutasayyad. Boleh tak? Apa tu masdal mutasayyad? Masdal mutasayyad ni ialah masdal muntaza' yang dipaham, yang diambil. Uh, kalau mutasayyad ni maknanya di, di ditangkap, a uh, ditangkap, diambil a uh, mu, masdal mutasayyad ai muntaza' yang dapat dipaham, diambil minal mahkum minal mahkum bihi al mudafi daripada mahkum bihi yang dihukum dengannya yang dihukum dengannya al mudafi yang diidafat lil mahkumi alaih kepada mahkum alaih yang dihukum ke atasnya ah uh, ni semua istilah-istilah uh, apa nama ni ah uh, balaghah ni istilah balaghah jadi masdar Uh, nahu pun ada uh, tapi kita tak besar-besar dia sebutlah masdar muntasayya uh, masdar muntasayya yang dia tak dia dipaham secara siak uh, dia bukan ada an uh, tak ada an oh, soreh tak ada lah uh, ataupun mu awal tak ada okey hak ni masdar muntasayya yang dipaham daripada haiah dan juga uh, apa ni kalimah itu yang di, uh, boleh kita Ta'wil sebagai masdar untuk memahamkan makna uh, untuk memahamkan makna uh, mana tadi uh, kalau nak bahas ni panjang pula ni uh, tak apa kita boleh-boleh agak boleh fahamlah boleh kalau nak tengok tengok balik lah. tengok balik dalam kitab-kitab lain nahwu fi ada sebut qultu uh, huwa al-masdar al-mutasayyad min al-mahkumi bihi Masda yang dapat dipaham daripada mahkumi bihi. Mahkumi bihi sini kena pada apa? Yang dihukum dengannya. Dalam perbincangan kita, Alhamdu itu. Itu mahkumi bihi. Al-mudhafi yang diidhafakkan lil mahkumi alaih. Bagi yang dihukum ke atasnya. Puji itu kita hukum ke atas apa? Ke atas Tuhan. Jadi mahkumi alaih ini kena pada Allah. Ha, contoh dia bagi sini. Ka-qiyami zaidin. Seperti qiyami zaidin. Ha, qiyami zaidin fi qaulika yang kita faham qiyam Zaid ni faham mana ni faham fi qaulika zaidun qaimun zaidun qaimun jadi zaidun qaimun ni jumlah pun tak ada khabar tapi apa yang kita boleh faham itu masdar mutasayyad tu ha, yang dapat dipaham daripada situ adanya qiyam Subuknya qiyam kepada zaid ha subuhnya qiyam kepada zaid ha, jadi uh, Ka Zaidin fi qaulika Zaidun qa'imun. Zaid ialah yang berdiri. Maka kita keluarkan di situ, kita tarikkan dan keluarkan dia jadi dipaham situ qiyamu Zaidin, berdiri Zaid. berdiri atau pendiri yang Zaid lah. Ha, kalau tu lagi tepat tu pendiri yang Zaid. Wa ha. itu contoh Contohnya, maka dalam masalah sini wa mahamidi billah seperti terkhususnya tertentunya segala puji itu dengan Allah. Kita faham mana ni ikhtisah ni? Ikhtisah segala puji bagi Allah dipaham fi alhamdulillah. Jadi ini mahkum bihi, al mahkum bihi ila Mahkum alaih lillah. Maka uh, apa yang Pak dapat dipaham daripada jumlah ini? Alhamdulillah. Segala puji itu tertentu bagi Allah. Kalau kita takdir gitulah, maka dipaham di situ tertentu puji yang bagi Allah. Ikhtisasul mahamidi lillah. Ini in kudira al khabaru min maddatil ikhtisas kalau ditakdirkan khabar itu daripada madah ikhtisar. Kalau kita kata alhamdulillah kan? Lillah jamajru muta'alikun bi, bi, bi mahzufin. Ha, uh, yang mahzuf jadi khabar dia. Jadi alhamdulillah lillah. Segala puji itu tertentu bagi Allah. Itu kalau takdirkan ikhtisar. Maka uh, jadi ni dia ikhtisasul mahamidi Ikhtisas al-mahamidi. Awis tihqaq. Uh, Awi istihqaqihi laha. Ini atah At pada mana? Atah At pada sini. Wa kahtisasi aw istihqaqihi ay istihqaqillahi laha ay lil mahamidi. Ha, Allah bagi sekalian puji. Ini in kuddira. Jika ditakdirkan, ay kuddira al-khabarulah. Min madatil istihqaq. Khabar itu daripada madah istihqaq.

Tadi mazmum, mazmunul jumlah. Mafhum jumlah, apa yang dapat difaham daripada jumlah, huwa nisbatu. ialah nisbah. Huwa nisbatu a'ni maksud aku apa dia? Thubuta al-mahkumi bihi lil-mahkumi alaihi. Sabiknya perkara yang dihukum ke atas yang dihukum ke atasnya. Ka thubutil qiyam li Zaidin. Seperti sabiknya berdiri bagi Zaid. Jadi kita mensabitkan zai uh, mensabitkan qiyam ke atas zaid. Jadi qiyam tu mahkum bihi, zaid tu mahkum alaihi. Wa thubut ikhtisasil mahamidi billah seperti sabitnya tertentu sekalian puji dengan Allah. Jadi mahkum bihi apa? Mahkum bihi ialah mahamidi. Kita sabitkan ikhtisah sekalian mahamid puji-pujian Mahkum alaih apa? iaitu la'a Allah subhanahu wa ta'ala. Ke atas Allah subhanahu wa ta'ala. Ay. ah itu. Au. ikhtisasuhu uh, Wasubut ikhtisasihi Afwan Wasubut ikhtisasil mahamidi Lillah billahi ta'ala Awistihqakuhu Ataupun berhaknya Allah laha Ay lil mahamidi Sama kak tu aa, istihqa pujian istihqa Allah bagi segala pujian atau ataupun idrakuha ataupun idraknya okey ataupun idrakuha istihqaquhu laha berhaknya Allah itu bagi segala pujian atau idrakuha ataupun faham bahawa pujian itu milik Allah Okay, fal mafhum maka mafhum itu yakni mafhum bagi jumlah itu huwa thubutul madmu iaitu pensabitan ataupun sabitnya madmu. au idraku zalika thubut ataupun paham pensabitan itu ha ni uh, kena kena sebab uh, kitab khatni ni kena beri perhatian ni kalau baca saja boleh faham eh, baca saja boleh tahu lah. boleh terjemah maknanya tapi nak mari tasawur sehingga tasawur itu kita boleh mengintaskan uh, makrifah uh, tu kena kena jangan hanyut uh, Biasalah. lah ya tak, dia. Hasyuyuh, kalau jenis panjang-panjang gini cepat hanyut uh, cepat faham hanyut tak hanyut maknanya tertinggal lari Ha, hanyu hanyu tak tahu mana tak tahu cakap apa tahu subuk-subuk magmu-magmu kandungan <laughs> idrak tu idrak faham ha, tapi nak kabum dia sini nak beritahu mafhum maka kan dia kata wa mafhumuha huwa nisbah kan nisbah ha, jadi nisbah tu nisbah nisbah tu subuk ataupun idrak ha, sebab tu dia kata wal mafhum huwa thubutul madmu Subuh mazmum. Mazmum mana? Mazmum yang ha atas tadi. Pensabitan mazmum yang dapat dipaham daripada jumlah itu. Ha, itu yang mafhum jumlah itu. Ataupun idraku kudhalika subuh. Ataupun faham pensabitan itu. Itu mafhum pada jumlah. yakni kita tahu dan faham bahawa sekeliang puji bagi Allah. Ataupun mafhumnya ialah pensabitan puji. Subuh itu mazmum pensabitan puji bagi Allah. Satu. Ataupun kita faham bahawa pensabitan. Ha, faham. Jadi, sama ada mafhum itu diri subuh atau idrak subuh. Ha, diri subuh atau idrak subuh. Qawluhu syahidah. Ha, Jadi, kadang-kadang mungkin per, kita baca seumpama karangan begini. Mungkin kita teringat kesoh apa nama. Syekh Ahmad Syekh Ahmad Al Al kan. Uh, dia bawa Tok Nali gi Azhar kan. Ya Tok Nali kata hari pertama aku dengar uh, cakap Syekh Ahmad aku boleh faham. Hari kedua aku dengar separuh faham. Hari ketiga aku tak faham so. langsung. Uh, nampak juga. Uh, jadi boleh jadi Je, bincang benda-benda gini. Ini ilmu alat belakang ni. Tak masuk akidah ni uh, Dia kata ni akidah akidah yang sesat lagi menyesatkan. Ini bukan bincang akidah ni. Bincang ilmu alat baru. Bincang dari segi balaroh. Uh, dari segi bayan. Lepas uh, tu dari segi ekrok. Bincang empat tu baru. Uh, tapi bila gitu, Masya Allah. Kita tahulah bahawa para ulama ini, mereka nak capai tahap gitu, uh, begitulah himmah tinggi nak memaham ilmu, uh, maka kita ni janganlah mudah-mudah. Kita nak tolak ataupun no me, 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 menolak mentah-mentah apa yang diishtihat ataupun pandangan para ulama ini qauluhu wa syahida syahid artinya saksi jadi kita pun kena syahid sini <laughs> syahid dengan maksud seperti sini Aa, nampak tak Aa, kena molek ah syahida syahida ni pembincangan panjang pula ni ah wallahu taala a'la wa a'lam okey ada apa-apa boleh kita tanya kita berhenti dululah live kita sekadar tu saja wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh